hari ini kita akan sambung Eco Shop Haul bak makanan lagi. Hai semua, selamat datang ke YouTube channel saya. Nama saya Miss Yuki. Hari ini saya akan berkongsi dengan anda Eco Shop Haul lagi. Sekiranya anda suka dengan video saya ini, jangan lupa like, subscribe dan share kepada rakan-rakan anda. Saya ingin memberitahu sekali lagi bahawa saya akan menulis perkataan bahasa Melayu dalam thumbnail dan tajuk saya bagi semua video bahasa Melayu saya. Harap dengan cara ini anda akan lebih mudah mencari video bahasa Melayu saya. Ada banyak juga makanan baru yang dijual di Eco Shop. Jadi mesti tengok sampai habis untuk tahu apa makanan baru yang ada dijual di Eco Shop. Hari ini kita akan buat Eco Shop haul tentang makanan lagi. Sebab makanan yang saya beli memang terlalu banyak. Makanan pertama dalam video kali ini ialah coklat. Saya telah beli coklat susu. Coklat ni jenama Alessio. Saya tak pernah cuba jenama ni, jadi saya beli satu untuk cuba. Coklat ni memang kira murah lah sebab RM2.10 boleh beli coklat besar macam ni. Yang ni ialah coklat keluaran Malaysia. Saya tak pernah jumpa ada coklat semurah macam ni, jadi saya beli satu untuk cuba je lah. Coklat ni diletakkan di dalam kotak ni. Kotak ni sangat cantik juga. Seterusnya, saya telah membeli kacang ini. Kacang ini jenama Crisp Star. Saya memilih untuk membeli kacang ini sebab kacang ini bersalut dengan kari dan bijan. Biasanya saya memang suka makan kacang yang bersalut dengan kari sebab ada rasa pedas-pedas, memang sedap. Gambar pada bungkusan ni juga nampak macam sedap sangat. Jadi saya beli satu paket untuk cuba. Kalau memang sedap, saya akan beli banyak-banyak paket. Kacang ini ada 170 gram. Kacang ini memang rasa sangat berat. Lebih berat daripada kacang yang bersalut kari yang selalu saya beli jenama lain tu. Dan ni saya rasa memang sangat berbaloi. RM2.10 rasanya ada banyak sangat dekat dalam berat. Kacang yang bersalut kari yang biasa saya beli, harga dia RM3 lebih jenama lain lah. Yang tu saya rasa tak banyak sangat. Yang ni rasa memang lebih berat. Rasanya mungkin yang ni memang lebih banyak lah. Jadi memang berbaloi, murah dan lebih banyak. Ini tu saya juga telah membeli snack guava ini. Snack guava ini ialah yang jenis yang telah diawet. Snack guava ini jenama Garcia. Di belakang bungkusan dia ada tulis makanan snack ni ialah tanpa pewarna tiruan dan tanpa manisan tiruan. Jadi saya belilah satu untuk cuba. Saya dah buka dah snack guava ni. Agak sedap jugalah. Snack guava ini ada 25 gram. Snack guava ini mempunyai fiber yang lebih tinggi dan vitamin C. Ini juga produk keluaran Malaysia. Makanan yang keempat saya beli ialah gula-gula yang ni. Gula-gula ini jenama Simply Chewy. Gula-gula ini mempunyai 120 gram. Ini ialah gula-gula yang boleh dikunyah-kunyah. Saya juga telah buka bungkusan gula-gula ini untuk cuba. Sebab jenama gula-gula ini saya memang tak pernah cuba. Gula-gula ini dibungkus secara asing macam ni. Yang ni ialah gula-gula apple hijau. Dekat dalam gula-gula tu bentuk macam ni. Segi empat. Memang ada rasa buah apple hijau. Okeylah, sedap. Selain gula-gula tadi, saya juga telah membeli gula-gula yang ni. Jenama gula-gula ini ialah Crack Ups. Ini ialah gula-gula popping candy. Gula-gula ini mempunyai 20 gram. Gula-gula ni akan meletup-letup di dalam mulut. Memang seronok sangat makan gula-gula ni. Masa kecil, saya memang pernah makan gula-gula macam ni. Rasa seronok. Jadi bila jumpa dekat Eco Shop, saya beli. Gula-gula ni juga saya telah buka sebab nak tahu sangat rasa dia. Gula-gula ini dibungkus secara berasingan macam ni. Gula-gula ini terdapat 4 perisa. Perisa yang pertama ialah perisa buah cherry. Yang ni ada dalam bungkusan warna biru. Perisa yang kedua pula ialah perisa tembikai. Yang ni dalam bungkusan warna hijau. Perisa yang ketiga ialah perisa gula-gula kapas. Yang ni dalam bungkusan warna ungu. Dan perisa yang keempat, iaitu perisa yang terakhir, ialah perisa pink lemon masam.
terdapat lebih kurang 20 paket kecil macam ni di dalam. Memang best jugalah masa saya makan gula-gula ni tadi. Meletup-letup di dalam mulut saya. Memang seronok. Seterusnya, saya telah membeli biskut Toffer yang ni. Yang ni ialah biskut dengan krim coklat. Biskut jenama Toffer ini ada 3 perisa. Yang pertama, yang warna hijau ni ialah perisa krim coklat dengan rasa hazelnut. Yang kedua, yang ni pula warna ungu, ialah perisa krim coklat. Perisa yang ketiga, yang warna biru ni ialah perisa coklat dan susu. Yang ni setiap cawan ada 40 gram. Yang ni ialah biskut yang boleh dicelup dalam coklat. Memang best lah main celup-celup biskut dalam coklat. Dekat Eco Shop dia jual 2 cawan macam ni RM2.10. Saya sebenarnya beli 4 cawan tapi saya dah makan 1 cawan. Jadi 1 cawan harga dia ialah RM1.05 sahaja. Tak adalah mahal sangat. Memang best jugalah makan biskut ni. Adik yang masih kecil juga memang suka makan biskut macam ni sebab boleh main celup-celup dalam coklat. Seterusnya, saya telah membeli makanan kegemaran saya, keropok. Yang ni ialah keropok jenama Chispa. Keropok ni saya nampak ada YouTuber lain beli, jadi saya rasa memang nampak sedap. Jadi saya pun belilah satu untuk cuba. Keropok ni ialah perisa barbecue. Setiap satu botol mempunyai 110 gram. Saya rasa keropok ni memang sangat-sangat berbaloi sebab yang ni ialah keropok dalam tong. Selalunya keropok yang dalam bentuk tong ni memang lebih mahal lah, RM3 lebih. Tapi dekat Eco Shop dia jual RM2.10 je. Tong ini juga nampak panjang dan tinggi. Jadi rasanya keropok dekat dalam juga ada banyak. Sebab saya rasa keropok ni sangat berbaloi dan saya memang suka sangat makan keropok, jadi saya beli bukan hanya satu botol. Malah saya telah membeli botol kedua. Seterusnya botol ketiga. Dan tidak cukup dengan tu, saya membeli botol yang keempat. Ya, jumlahnya saya telah membeli 4 botol sekali. Perisa yang pertama tadi ialah perisa barbecue. Perisa yang kedua pula, yang ni ialah perisa hot and spicy. Maksudnya yang ni ialah perisa yang pedas. Saya memang suka makanan yang pedas. Yang ketiga pula ialah perisa keju. Perisa keju ni dalam botol warna kuning. Dan perisa yang keempat ialah perisa original, botol yang berwarna merah. Nombor-nombor tadi memang mengikut susunan perisa yang saya suka makan. Jadi saya memang telah membeli 4 botol keropok jenama Chispa ini. Saya harap memang sedap lah. Seterusnya, saya telah beli keropok Mimi. Yang ni saya beli kali kedua dah. Saya beli repeat sebab memang saya suka makan dari kecil keropok Mimi. Jadi saya beli lagi. Baru je beli dah makan separuh dah. Yang ni juga sama dengan hari tu ada 11 paket. Saya dah makan 6 sebab memang sedap sangat. Keropok Mimi ni keluaran snackku. Memang snackku ada lagi keropok lain, tapi saya suka makan Mimi. Keropok Mimi ni memang lebih sesuai untuk bagi dekat adik-adik yang kecil sebab dia ada dalam paket yang kecil, jadi setiap seorang dapat satu paket kecil. Jadi tak payahlah berebut-rebut dan bergaduh. Yang ni juga makanan baru dekat Eco Shop. Keropok ini jenama Smacks. Yang ni lagi-lagi berbaloi sebab ada 2 paket besar dan 1 paket kecil dekat atas. Yang ni lagi elok sebab dia letak dalam plastik yang besar semuanya. RM2.10 dekat atas paket keropok ini ada tulis RM1. Jadi maksudnya RM1 satu paket. Jadi dapat 2 paket besar, maksudnya RM2. Tambah lagi satu yang kecil, dia kira 10 sen je. Tapi dekat luar mana jual paket kecil 10 sen. Sekurang-kurangnya sekarang jual memang 30 sen. Jadi yang ni memang murah jugalah beli dekat Eco Shop. Yang ni sebab dia ialah produk baru dekat Eco Shop, jadi saya memang tak pernah cuba lagi lah. Saya pilih perisa kari BBQ. Dekat sini, dekat bungkusan dia, lukisan keropok ni macam lebih kurang macam twisties lah. Saya harap dia sedap. Yang ni setiap paket besar ada 50 gram. Bolehlah makan keropok sambil tengok YouTube ke atau TV. Dekat belakang tulis, yang ni ialah produk keluaran syarikat Mami. Syarikat Mami memang cukup terkenal jugalah dekat Malaysia, jadi memang saya harap
keropok ni memang sedap lah. Makanan yang ke-10 juga keropok. Yang ni ialah keropok udang mas. Keropok ini perisa udang. Keropok ni RM2.10 ada 2 paket. Jadi saya beli. Memang murah. Satu paket RM1.05 sahaja. Yang ni saya tak pernah cuba. Jadi saya beli untuk cuba. Murah lah RM2.10 dapat 2 paket. Yang ni setiap paket ada 40 gram. Keropok ni saya dah buka sepaket untuk makan. Memang sedap jugalah. Yang ni sebab ada 2 paket jadi dia ada guna pelekat untuk melekatkannya bersama. Seterusnya saya telah membeli mi segera jenama Indomie. Mi segera jenama Indomie ni memang saya suka sangat makan. Yang ni ialah mi goreng. Saya telah membeli perisa asli. Saya memang selalu makan mi segera jenama Indomie ni. Memang sangat sedap. Yang ni ada 3 paket RM2.10. Jadi satu paket ialah RM0.70. Yang ni satu paket ada 80 gram. Mi segera ni memang sangat sedap. Jadi saya memang recommend anda di luar sana untuk membeli mi segera jenama Indomie ini. Akhir sekali saya beli mi segera jenama Easy. Yang ni ialah mi segera perisa kari. Mi segera yang saya beli di Eco Shop kali ini memang sangat-sangat murah sebab hanya RM2.10 saya dapat beli 5 paket. Biasanya kalau ada promosi pun mi segera dia jual RM3 atau RM4. Tapi kali ini saya jumpa dekat Eco Shop RM2.10 juga. Memang sangat murah lah. Jadi saya pun belilah sebungkus mi segera ini untuk cuba. Jenama Easy ni saya memang tak pernah cuba. Jadi saya belilah untuk cuba saja. Sebab harga dia memang sangat-sangat murah. Hari tu pun saya pergi Ninso, saya dapat beli juga mi segera jenama lain dengan harga RM2.10 dapat 5 paket juga. Kalau anda belum lagi tengok Ninso haul saya, sila klik nama saya dekat bawah, Miss Yuki. Anda boleh cari Ninso haul saya. Ni 5 paket RM2.10, maksudnya 1 paket 42 sen sahaja. Memang sangat-sangat murah. Kalau anda berminat, anda boleh cuba pergi ke Eco Shop untuk cuba cari. Sebab saya rasa mi segera jenama Easy ni memang sangat-sangat berbaloi. Jadi saya bukan sahaja beli mi segera perisa kari dia, saya juga telah membeli mi segera perisa asam pedas dia. Yang ni memang nampak lagi-lagi sedap. Harga mi segera ni memang sangat-sangat murah. RM2.10 je dapat 5 paket. Jadi satu paket hanya 42 sen sahaja. Saya bukan sahaja beli satu paket. Saya beli 2 paket. Sebab yang ni perisa asam pedas saya memang lebih suka makan. Jadi saya beli 2 paket. Yang perisa asam ni saya dah tengok dah tarik luput dia. Memang lama lagi sampai tahun depan. Jadi saya memang recommend anda juga belilah kalau anda rasa nak cuba. Jadi mi segera jenama Easy ni saya beli 3 paket. 1 paket perisa kari dan 2 paket lagi perisa asam pedas. Mi segera ini memang murah dan sangat-sangat berbaloi. Boleh menjimatkan banyak wang kita. Sampai di sini sahaja video saya pada kali ini. Saya masih ada banyak barang yang saya beli di Eco Shop yang ingin saya kongsikan bersama anda dalam video-video yang seterusnya. Jangan lupa untuk subscribe dan klik pada loceng di sebelah untuk mendapat notifikasi sekiranya saya mengeluarkan video baru. Jangan lupa untuk like dan share juga video ini kepada rakan-rakan anda. Jumpa lagi dalam Eco Shop haul yang seterusnya. Bye.